Salam sejahtera, berita menggemparkan daripada Malaysia Deadline.com. Jika tak salah, buat apa mohon pengampunan, Najib secara sah mengaku kesalahannya. Sejak 2 September 2022, setelah rasmi menjadi banduan di penjara Kajang untuk menjalani hukuman penjara 12 tahun, bagi kesalahan jenayah melibatkan RM 42 juta wang SRC Internasional, Najib memfailkan petisyen pengampunan ke lembaga pengampunan. Tujuan Najib memfailkan petisyen adalah untuk mengelakkan dia hilang status sebagai ahli parlimen pekan kerana perlembagaan persekutuan mensyaratkan sedemikian. Maka Najib secara rasminya memfailkan petisyen rayuan dan diumumkan oleh Yang di-Pertuan Dewan Rakyat bahwa Najib kekal ahli parlimen pekan sehingga petisyen pengampunan diputuskan. Sama ada Najib diampun atau sebaliknya, sama-sama kita tunggu. Apa yang perlu disedari oleh penyokong Najib ialah apabila Najib failkan petisyen pengampunan secara sah, Najib mengakui kesalahannya. Jika tidak salah, untuk apa dimohon pengampunan? Maka ada dalam dunia ini orang minta maaf atau minta ampun tapi tak buat salah. Sekali lagi nak ulang, apabila Najib mohon pengampunan, Najib telah mengaku salah sepenuhnya dan mengiktiraf keputusan mahkamah. Dengan petisyen pengampunan ini juga, sewajarnya permohonan Najib untuk membuat semakan terhadap keputusan Mahkamah Persekutuan adalah tidak munasabah dan janggal. Di sana minta ampun, di sini mohon disemak. Mana satu yang Najib? Nah, ini semua auta si Najib yang semua kita tahu sejak sekian lama hinggalah Mahkamah Persekutuan putuskan. Auta Najib mengalahkan Abang Jamil dalam filem Madu 3.